Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, berjumpa lagi kita untuk satu lagi perbincangan buku aktiviti buku aktiviti untuk topik anggaran. Okey, jadi kita semua boleh buka buku muka surat 59 dan kita cuba tembak tembak bersama-sama. Okey, untuk aktiviti yang pertama, dia suruh kita pilih lebih daripada atau kurang daripada. Okey, jadi kita tengok soalan yang pertama. Okey, soalan yang pertama dia beri kepada kita bilangan pensel dalam bekas ni ialah 10. Jadi kita tengok bekas yang di sebelah kanan. Okey, agak-agaknya dia lebih atau kurang. Okey, jadi kalau kita tengok gambar tu, kita dapat nyatakan bahawa bilangan pensel tu adalah lebih daripada. Okey, lebih daripada. Okey, kita tengok yang kedua pula, yang B. Okey, bilangan guli dalam bekas ni, dalam botol ni ialah 30. Okey, jadi kita tengok bekas yang di sebelah kanan. Adakah dia lebih atau kurang? Dia kurang. Jadi kita tulis kurang dari pada. Okey, selesai untuk soalan aktiviti pertama. Okey, kita tengok soalan nombor 2 pula. Okey, soalan nombor 2, dia cakap situ tulis anggaran bilangan objek. Okey, kalau kita tengok manik dalam bekas yang pertama ni 20. Okey, 20. Manakala yang di sebelah sini, kita nampak maniknya adalah separuh kan? Separuh. Jadi separuh daripada 20 adalah 20 kita bahagi dengan 2. Jadi separuh pada 20 adalah 10. Jadi 10 tambah 10 jadi 20. Jadi bekas ini adalah 10. Okey, tengok yang ni pula. Yang ni 50. Okey, 50. Jadi kalau kita perhatikan bekas belah kanan ni, dia adalah separuh juga daripada 50. Jadi 50 kali separuh. Mana dia 50 bahagi 2. Jadi 50 bahagi 2 kita dapat 25. Jadi kita tulis sini 25. Okey, boleh. Okey, itu saja untuk perkongsian jawapan untuk buku aktiviti muka surat 59 untuk tajuk kenali anggaran. Okey, semoga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.